Antara bukan muhrim, jika salam lapik kain, apa hukumnya? Baik. Ada orang kata kalau kita dengan perempuan yang bukan mahram kita, nak boleh salam tapi kena lapik kain. Jawabnya tetap tidak boleh. Neh, dua perkara tak boleh. Yang pertama, sentuh kulit dengan kulit. Yang kedua, bila bersentuh dapat merasakan bentuk tubuh, bentuk anggota, tak boleh. Neh. Jadi kalau dia pakai sarung tangan, puang. Nah, kita dia orang lelaki, kita puang pakai sarung tangan, salam dengan orang lelaki, berasa tak tangan dia? Berasa tak? Bila berasa bentuk tangan, haram. Nah, dah kalau boleh salam berlapik, tak haram. Dah kalau kita pegang tubuh, tak haram kalau berlapik. Betul tak? Nah, ha. Puang orang lelaki duk kasih pergi tepi patah, orang puang negak atas pasir, orang lelaki duk gosok atas belakang, mari jabat agama tangkap. Eh bos, tengok dulu ni, lapik dengan baju gosok pun boleh ke raba kat luar ke ni? Hah? Boleh tak? Dah tak setuh? Tak boleh sebab merasa bentuk tubuh. Faham? Haa.